Falyamdud lahur rahmanu maddah. Dibiarkan ya Allah. Melakukan kezaliman, melakukan kelalaian, melakukan kemaksiatan, kekufuran, dibiarkan dulu. Istidraj. Dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala semakin liyazdadu ithman supaya mereka bertambah dalam berbuat dosa sehingga wa ahsanu nadiya. Siapa di antara yang terbaik antara kami? Kata seorang orang yang kufur tadi, yang hanya bangga dengan kekayaan. Allah berfirman, wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu athatha wa ri'ya. Kau tak berfikir ke sebelum kamu itu berapa ramai yang sudah dibinasakan oleh Allah, yang mana mereka lebih kaya daripada kamu. Mereka lebih baik athath. Athath ini peralatan rumah. Allah alam, mungkin pintu rumahnya daripada intan permata ke, wala karpetnya pun entah daripada sutra ke, Allah alam. Wa illa itu pipe kan bilik airnya terbuat daripada emas ke. Mungkin bilik airnya bilik air pula ya, bilik air kayak. Mungkin bilik master bedroom seluas bola sepak punya lapangan situ. Contohlah. Berapa banyak sebelum kamu yang sudah memiliki kekayaan yang lebih daripada kamu, binasa juga. Contohnya siapa? Qarun. Qarun berjalan dengan dia punya onta, bawa kunci-kunci kekayaannya dengan sombong, anak tunjuk bagaimana. Apa yang berlaku masa dia jalan tu macam sombong tu, Allah buka bumi. Dia dengan kuncinya, dengan hartanya sekali masuk dalam bumi. Dalam sekelip mata. Habis. Oleh sebab itu harta sekarang namanya harta karun. Qarun. La ilaha illallah. Demikian Allah Subhanahu wa ta'ala maha berkuasa ke atas segala ciptaannya. Ini semua inna nahnu narithul ardah. Kami Allah yang mewarisi bumi. Ini miliknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia hanya sementara sahaja. Allah berfirman, berapa banyak umat sebelum kamu yang lebih kaya daripada kamu, yang lebih berkuasa daripada kamu, yang memiliki athath, ini perabot dalam rumah yang begitu mahal dan berharga, wari'ya, perhiasan yang luar biasa, tapi binasa juga. Qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda hatta idza ra'aw ma yu'aduna imma al-'adzaba wa imma as-sa'ata fasaya'lamuna man huwa sharrun makanan wa adhafu junda wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairum maradda. Katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada mereka orang-orang yang berada dalam kesesatan, yakni dengan keduniaannya yang melalaikan, dengan keduniaannya yang melupakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau mereka mampu untuk menyelamatkan diri mereka, yakni dicabar. Siapa di antara kamu yang mampu menyelamatkan diri kamu daripada azab Allah Subhanahu wa taala? Mereka dibiarkan oleh Allah. Falyamdud lahur rahmanu madda, dibiarkan oleh Allah. Dengan kekayaannya makin diberi kaya, dengan kesesatannya makin diberi kesesatan, dengan kelalaiannya makin diberi kelalaiannya. Innallaha yumhil wala yuhmil. Allah boleh membiarkan hambanya berbuat apa saja, tapi Allah tidak lupa untuk memperhitungkan dan menghukum kepada siapa mereka yang ingkar. Lihat dalam Al-Quranul Karim dinyatakan orang-orang yang dia mendapatkan nikmat merasa dirinya seronok. Annama numli lahum, yakni dibiarkan macam seakan-akan dia seronok dengan kekayaannya, seakan-akan dimanjakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Innama numli lahum liyazdadu ithma. Dibiarkan makin lalai oleh Allah supaya bertambah dia punya dosa. Ini namanya istidraj. Berapa ramai daripada zaman kita orang yang nampak zalim, makin zalim.
orang yang dia melakukan kejahatan kepada negara-negara miskin, makin merajalela. Nah, ini bahagian daripada istidraj, dibiarkan dulu. Menjadi dugaan kepada yang susah dan menjadi hukuman berat kepada pelakunya yang lebih dahsyat. Paham dong? Falyamdudlahu rahmanu maddah, dibiarkan ya Allah. Melakukan kezaliman, melakukan kelalaian, melakukan kemaksiatan, kekufuran, dibiarkan dulu, istidraj. Dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala semakin liyazdadu ithman supaya mereka bertambah dalam berbuat dosa, sehingga idza ra'au ma yu'aduna, kalau sudah mereka melihat apa yang telah dijanjikan untuk mereka daripada hukuman, immal azab, imma azab di dunia, macam mana kisah tadi Ashabul Kahfi, kisah dalam surat Kahfi, orang yang dia bangga dengan kekayaannya, di dunia dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha al-yawma 'alaikum miskin wa ghadaw 'ala hardin qadirin. Mereka berjalan di waktu malam. Jom kita menuai ini tanaman malam-malam. Kalau siang nanti orang miskin nampak kita sedang petik buah, malam-malam kita pergi kumpulkan makanan supaya apa? Alla yadkhulannaha al-yawma 'alaikum miskin. Supaya tak ada orang miskin pun datang meminta daripada hasil kita punya menuai daripada tanaman kami. Malam-malam sudah keluar sampai ke tanah kebunnya untuk nak petik, katanya inna ladallun. Kita silap jalan nampaknya nih. Pasal apa? Nampak kebun yang ingin dipetik buah-buahnya dah tumbang semua. Dengan apa? Dengan dia punya niat daripada rumahnya di waktu malam, ketika ingin keluar daripada rumahnya, tak akan beri kepada orang yang miskin dan orang-orang yang susah. Dalam Quran diceritakan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bal nahnu mahrumun. Kita bukan sesat jalan, tapi kita diharamkan kebaikan daripada nikmat ini disebab perbuatan kita sendiri. Dalam sekelip mata hancur. Wa ma dzalika 'ala Allah bi'aziz. Tidaklah perkara itu sukar bagi Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan kepada sesiapa yang ingkar. Dengan demikian, walanudhiqannahum minal 'adzabil adna dunal 'adzabil akbar la'allahum yarji'un. Kami pasti akan merasakan imma azab yang kecil sebelum azab yang besar. Apa tujuannya? Supaya mereka insaf. Yang dihukum di dunia oleh Allah Subhanahu wa taala, itu hukuman adalah upaya untuk dia insaf. Kalau tidak dihukum di dunia, di akhirat lebih teruk. Ianya memberikan isyarat lebih baik terkorban atau mengorbankan apa yang perlu dan wajib dikorbankan di dunia, baik berupa harta, berupa jawatan, berupa kedudukan, untuk tidak menghadapi dengan dugaan yang atau azab yang besar di akhirat. Lebih baik hilang harta di dunia daripada banyak harta azab menunggu di akhirat. Lebih baik hilang jawatan bila mana memegang jawatan di dunia yang menjadikan sebab zalim kepada orang, mengambil hak orang, maksiat dengan jawatannya. Lebih baik hilang jawatan sebelum dia masih berpegang kepada jawatan itu dan berhadapan dengan permasalahan yang lebih berat di akhirat nanti. Hatta idza ra'au ma yu'aduna immal adzab, sehingga mereka bila mana melihat apa yang dijanjikan daripada azab di dunia, dibinasakan oleh Allah SWT, wa imma sa'ah, atau hari kiamat nanti. Kiamat jangan tanya. Terkadang orang itu diambil atau dihukum balasannya di dunia oleh Allah SWT untuk terselamat daripada azab yang lebih berat di akhirat. Fasaya'lamuna man huwa syarrum makana wa adhafu junda. Kalau hari kiamat nanti, orang-orang yang dia sesat, yang lalai, akan nampak siapakah yang lebih celaka dan lebih hina kedudukannya nanti di akhirat. Tapi di sana sudah tak ada lagi peluang untuk insaf. Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda. Namun orang-orang beriman di dunia, orang kaya yang beriman, yang bertakwa,
Orang kaya yang dia mendapatkan hidayah menggunakan kekayaannya, orang yang berjawatan menggunakan jawatannya untuk kebaikan, orang yang diberikan kedudukan menjalankan tugasnya sebagai amanah dalam kedudukannya, orang yang miskin yang ridha dengan kedudukannya diduga oleh Allah dengan kemiskinannya, yang sakit yang dia ridha dengan kedudukannya dengan dugaan tersebut. Orang-orang yang mendapat hidayah seperti ini, baik dengan kekayaannya atau kemiskinannya, dengan jawatannya atau tidak jawatannya, yang mendapatkan hidayah pada kedudukannya, Allah Subhanahu wa taala akan tambahkan hidayah. Balasan di akhirat jangan tanya. Wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika. Di akhirat, yakni balasan yang kekal di akhirat nanti khairun inda rabbika. Ya Allah. Walihada al-baqiyatus salihat, baqiyat yang kekal, salihat amal-amal yang saleh, dengan jawatannya, dengan hartanya, dengan ridha dengan kemiskinannya, dengan sehatnya, dengan sakitnya, dengan keluarganya, dengan kursinya, dengan kepimpinannya, dengan apa saja, dengan partinya yang dia menggunakan sebagai wasilah untuk hidayah, maka dia akan ditambahkan hidayahnya, di akhirat akan lebih baik baginya, wa khairum maradda, dan lebih baik bagi mereka menjadi tempat